Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke. Okay. Uh, nama diberi Muhammad Aiman bin Syarom dengan nombor bateri 24BT04012. Hari ini saya akan menerangkan, ingin menerangkan dalam video kali ini uh, tentang penyalahgunaan ICT dan implikasinya terhadap masyarakat majmuk di Malaysia. Semua orang tahu ICT Semua orang tahu ICT ICT berada di sekeliling kita Macam kita semua menggunakan aa, Aplikasi iaitu WhatsApp Lagi-lagi ha, orang muda zaman sekarang Tidak berjauhan dengan yang namanya Instagram dan TikTok ha, Itu antara ICT yang sering kita gunakan pada zaman sekarang ICT dapat dide, didefinisikan sebagai satu medium Yang merangkumi semua teknologi yang digunakan untuk mengawal telekomunikasi sistem pengurusan bangunan pintar media penyiaran sistem pemprosesan dan penghantaran audiovisual dan fungsi kawalan dan pemantauan berasaskan rangkaian walaupun ICT ini banyak memberi pelbagai kebaikan memudahkan kehidupan kita memudahkan kehidupan seharian kita ICT ini juga boleh digunakan untuk memanipulasi maklumat Maksudnya disalahgunakan, di mana ia boleh mengundang kepada beberapa perkara yang tidak sepatutnya seperti penyebaran berita palsu dan pemalsuan identiti. Ia melahirkan sekelompok masyarakat yang tidak bertanggungjawab, aa, yang menyalahgunakan ICT sehingga mampu memecah belahkan perpaduan aa, perpaduan kaum di Malaysia. Aa, jadi saya akan menerangkan tentang kebaikan kebaikan dan keburukan ICT jadi antara kebaikan uh, ICT terhadap masyarakat majmuk di Malaysia, ICT dapat memudahkan pembayaran bil uh, ICT dapat memudahkan pembayaran bil dan memberi barangan di internet maklumat yang diperlukan senang diperoleh dengan hanya satu klik uh, seperti kita tahu, Google uh, Mozilla Firefox dan Yahoo antara medium yang aa... Uh, kita boleh gunakan untuk mencari satu maklumat dengan ICT dapat melahirkan sebuah masyarakat yang bermaklumat dan pengetahuan tinggi aplikasi yang sering kita gunakan aa, zaman sekarang ialah Facebook Instagram Twitter popular lah zaman sekarang Boleh aa, memuat, boleh memuat naik gambar berkongsi maklumat mudah berkongsi maklumat antara kawan-kawan dan mudah berhubung jadi dalam kebaikan ni ada keburukannya juga. Keburukan ICT menunjukkan 13 remaja dalam lingkungan aa, 15 hingga 21 tahun berhubungan seks sebelum berkahwin. Sebab apa orang berhubungan seks sebelum berkahwin? Disebabkan zaman sekarang mudah aa, melayari aa, sesuatu yang tidak sepatutnya. Mudah dilayari. Semua di hujung jari. Dia dapat membimbangkan dan mengancam kesucian dan imej negara. Remaja tidak asing dengan media sosial. Media sosial boleh membawa kepada penyebaran maklumat palsu mahupun mengenai kesihatan mental. Ya, aa, zaman sekarang ini juga aa, boleh berkongsi maklumat sensitif atau pribadi tanpa was-was. Maksudnya aa, dia mampu berkongsi maklumat tanpa hati-hati jadi ia akan menyebabkan kekurangan privasi Seterusnya, isu jenayah cyber di Malaysia Hari ini saya ingin menerangkan mengenai isu jenayah cyber yang semakin meningkat di Malaysia termasuk deepfake, penyebaran berita palsu dan pencurian maklumat peribadi Yang pertama, deepfake, teknologi yang disalahguna Deepfake merupakan kecerdasan buatan AI untuk meniru wajah dan suara seseorang sehingga sukar dibezakan dengan yang sebenar Teknologi ini sering digunakan untuk penipuan wang dan pemalsuan identiti. Sebagai contoh, penjenayah boleh meniru suara ahli keluarga untuk meminta wang atau menyamar sebagai tokoh terkenal seperti Tan Sri Nur Hisham dan Datuk Siti Nur Haliza bagi memperdaya mangsa. Tahun lalu, sebanyak 454 kes deepfake dilaporkan dengan kerugian 2.2 juta ringgit Malaysia. Yang kedua, penyebaran berita palsu. Selain deepfake, penyebaran berita palsu juga semakin berleluasa di media sosial. Contohnya, terbaru ialah tindakan pempengaruh Malaysia yang mencipta cerita palsu tentang kehilangan rakan mereka di hutan Indonesia untuk menarik perhatian dan meningkatkan tontonan. Tindakan ini bukan sahaja mencemarkan imej negara tetapi juga menindaskan hubungan diplomatik dengan negara jiran. Berita palsu boleh mencetuskan panik, kekeliruan dan perpecahan dalam masyarakat. Yang ketiga, pencerobohan dan pencurian data atau maklumat. Ketika pilihan raya umum PRU, rakyat Malaysia menerima panggilan misteri yang bertanyakan kecenderungan politik mereka. Persoalannya, bagaimana maklumat peribadi rakyat boleh diperoleh dengan begitu mudah? Ini menunjukkan bahawa privasi dan keselamatan data di Malaysia masih lemah. Data peribadi kita boleh disalahguna untuk tujuan penipuan atau manipulasi politik. Apakah kaitannya dengan rukun negara? Isu-isu ini melanggar prinsip rukun negara, antaranya keluhuran perlembagaan Undang-undang perlu ditegakkan bagi membendung jenayah cyber Kesopanan dan kesusilaan Pengguna media sosial harus beretika dan tidak menyebarkan berita palsu Kesetiaan kepada raja dan negara Rakyat perlu melindungi keselamatan negara dari ancaman digital Akhir kata, jenayah cyber adalah ancaman serius yang memerlukan perhatian semua pihak Kita perlu lebih berhati-hati dalam menerima maklumat Menjaga keselamatan data peribadi dan menggunakan media sosial seluruh bertanggungjawab. Seterusnya, firewall, antivirus dan AI pengesanan tipuan. Pertama sekali, kita ada firewall dan antivirus. Kedua-duanya berfungsi untuk melindungi sistem kita tetapi dengan cara yang berbeza. Antivirus bertindak sebagai pengawal dalam komputer kita. Ia mencari dan menghapus virus yang telah masuk ke dalam sistem. Firewall pula seperti pagar keselamatan. Ia mengawal lalu lintas data masuk dan keluar untuk mengelakkan ancaman dari luar seperti penggodam dan serangan cyber. Seterusnya, AI pengesanan tipuan menggunakan teknologi kecerdasan buatan untuk mengenali dan mencegah aktiviti penipuan dalam talian seperti pencurian identiti dan penipuan kewangan. Yang kedua adalah portal sebenarnya.ny Seterusnya, kita ada portal sebenarnya Domy. Ini adalah inisiatif oleh MCMC untuk membanteras penyebaran berita palsu dalam talian. Portal ini membolehkan masyarakat menyemak kesahihan maklumat sebelum menyebarkannya. Ini penting kerana berita palsu boleh memberi kesan negatif kepada masyarakat dan negara. Oleh itu, kita digalakkan untuk mengamalkan budaya semak sebelum sebar agar kita tidak terpedaya dengan maklumat yang tidak sahih. Yang ketiga adalah MFA, autentikasi multifaktor dan penyulitan data. Kita ada autentikasi multifaktor, MFA dan penyulitan data. MFA menambahkan lapisan keselamatan semasa log masuk. Contohnya, memasukkan kata laluan, kita juga perlu memasukkan kod OTP dari email atau mengimbas cap jari. Ini sangat penting kerana kata laluan sahaja tidak mencukupi untuk melindungi akaun kita daripada digodam. Dengan MFA, risiko akses tidak sah dapat dikurangkan. Selain itu, penyulitan data membantu memastikan maklumat sensitif kita tidak mudah diceroboh oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Secara kesimpulannya, ICT memudahkan komunikasi mempercepat penyebaran maklumat dan meningkatkan produktiviti. Namun, ia juga membawa cabaran seperti penyebaran maklumat palsu, ketagihan teknologi dan ancaman cyber. Oleh itu, penggunaan ICT haruslah bijak dan bertanggungjawab bagi memaksimumkan manfaat serta mengurangkan kesan negatif. Kita juga perlu berhati-hati dalam berkongsi maklumat peribadi terutamanya dalam kalangan kanak-kanak dan remaja supaya ICT digunakan dengan baik dan memberi manfaat maksimum. I got so much more.